jumlah people detained under ISE di zaman Tunku Abdurrahman, di zaman Tun Razak, di zaman Tun Hussein dan di zaman saya. Masa Tunku Abdurrahman lebih 2,000 orang ditahan bawah ISE. Di masa Tunku Abdurrahman jadi Perdana Menteri selama 13 tahun. Tun Razak jadi Perdana Menteri selama 6 tahun. Dalam masa itu 2,000 lebih ditahan. Tun Hussein jadi Perdana Menteri 5 tahun, 4,000 orang ditahan. Saya jadi Perdana Menteri 22 tahun, cuma 1,200 orang saja yang ditahan. Tetapi yang saya heran, tak ada siapa marah kepada Tun Hussein, tak ada siapa marah kepada Tun Razak dan Tunku. Sebaliknya, saya yang masukkan dalam ISE bilangan yang terkecil mungkin dalam jangka masa 22 tahun menjadi sasaran. Ini saya kurang faham. Kerana apa yang saya lakukan ialah apa yang dilakukan oleh Tunku Abdurrahman, Tun Razak dan Tun Hussein. Kenapa mereka tidak dijadikan sasaran? Bahkan mereka lebih bengis daripada saya. Tetapi soal obsalam ini selalu dibangkitkan. Dalam sistem kerajaan, security jadi tanggungjawab pihak polis. Kalau kita kata kepada polis, awak tidak boleh buat itu, tidak boleh buat ini, mereka akan merasa bahawa kita sudah ambil alih tugas mereka. Saya kena dengar security advisor saya. Dan security advisor saya telah buat video mengaku bahawa dia yang buat keputusan. Saya tak boleh bantah semua keputusan. Saya masih ingat di waktu tindakan nak diambil terhadap Datuk Sri Anwar. Saya bagi tahu kepada polis, jangan guna gari, jangan guna apa nama mask bila tangkap, tetapi SOP, Standard Operation Procedure bagi polis ialah mereka mesti pecah pintu, bawa apa nama senjata repeating what they call it, AK, not AK, but the other kind of rapid fire rifle. Semuanya dibuat mengikut standard operating procedure polis. Bahawa saya larang tak bagi guna gari, itu tak mengapa. Mereka akan jalan cara mereka. Dan yang dapat yang dikena kritik ialah saya. Saya mengaku di waktu itu kita menghadapi kemungkinan rusuhan antara kaum. That is a very serious matter. And the police says, kalau kita tak ambil tindakan against all parties, not only opposition, but even from UMNO people and Ibrahim Ali included, all of them were arrested because they intended to create a very violent situation in the country. But if you want to blame me for this, you can blame. It has happened. And in the future, if I am told that if I don't arrest these people, they will create problems for this country, there will be violence, there will be rioting, killing and all that, I will be not doing my duty if I don't arrest them. Under the same situation, I would have to arrest them. Today, this man has even a worse law to replace ISA, but nobody complains.